Ni champion ba hero iba no kaya pa number one yan ibo. Misalnya pai do ya video no kapan ni channel ko na sima subscribe ko mo. Bini video ko ni rong ko. Lagi mo na de bina support ka mo mo. Ate. Sa ka bina support ka ata nang ayah. Sa kong im na de lagi mo sen sa ka bina channel ko tawag ka kat na mo. Ang biru ba rin yung wa? Biru ba rin? Hai, bising nih, bisar menangku sekan di film saksu saya. Ya, nih, kita lagi bagi dinner. Pernah ada cendera dadeng, gantar, gantar ugrimu. Woi, gantar ugrimu sya. Tahun napang ini namanya, my rock home. Ini udah get to no army dong, aneh. Army nanti kris-kris tak mantel lah. Ya, sih. Ya, non, cini pihak tuh ngajok ya. Entah, oh, atau saldo orang kumat nang, oh, dia misi kocen. Manjo, dia manjo, mereka kocen. Ya, cini pihak tuh. Bisar menang di radio ini, jok. Memakan. Ada apa Indonesia? Indonesia. Absen deh, absen line. Ya ya ya. Oh, ya sih kata kau Indonesia. Nanti dikit kakak. Mau lagi? Nihin mah. Kemudian gua nih semai orang di terang dongkuing ya. Bang Adi bang Dzok. Semai orang nih dia tinggal di gigi number 3 ke bawah. Ya orang pesan. Apa dah dia? Kata mencek kayu untuk cari. Mana umat zaman? Nih anak mau. Si number one, number two dia cisha. Bersih bak mandi hitung pada hon. Tiga cuma ke bersih. Nanti untuk. Nah ini bersih bak fungsi sen. Mana rey? Kucia mengubah. Hehehe kucia. Eh start lah deh bival demo. Cara nanti nama inok. Ya. Menuk ka demo. Sepuluh menuk cuk dia. Tak kan manja nak kaya. Tak kan manja kaya. Otanan. Oh, menuk hajok. Isi najok hajok kende. Belong hajok ya jalan hajok piwal de. Cia. Yang pernah dah le, yang ni aja jolode chanda semua ini. Chanda pas. Aro, isi sekende plus cup. Chanda ro, tarung thaya. Iri main atuk. Mana atuk ni lah? Ayo, kak sudi. Wow, candaan sah gini kita beri bunga dok. Yo, bang jok sini cet. Awas ku, cikeng, cisha, cini, mang cikitam. Kita pernah nongkon candaan sih bang jok kak sudi, balde. Emang saya katang jok rotak konsulis ini nih, katang jok. Jadi rasa bukti nambah tu ni rasa ngeri. Sekian, pas sekian kan. Jadi ni cikeng gugup beri dia makan mancing ah, nambah three ni je. Aku kisahin kuat ini nok, malu kum gan. Apa yang sering jok, and konsisten kok. And. Siapa pelana? Si krim cium nengah. Siapa tu nak tanya nama pelana? Hei. Ui. Ya, mang mang beri mana? Aku konsisten kok, ya. Aku konsisten ni lebih ramai. Siapa nak kisah nok? Risiko ni mana asli foto kaya kot. Tiket nombor saya ni sukses. Nai, sukses. Saya ni sukses betul. Ya, bang konsultan saya ni konsultan tak cipanya. Sasmi setok pri, setok pri sa. Yang mana? Sasmi setok pri. Lebih cikrem. Nombor susun sa. Boleh. Betul lah nak kubah? Ya. Ini. Ini betul. Ya kubah. Dia nak pelak. Dia nak pelak juga. Dia nak pelak juga. Angkuba. Lupa canda cuma nang jok pin ni. Mana tuk? Ya tuk ya cisha. Ya ya pak upet dah deh. Mana pelu dia? Sani lagi cara.
Chani? Agarang bo? Canggup barang ni na. Tak taro ko pani siyang de. Yup, canda ya barang na. Sa gini, sot bunga gini. Yang nak tahu tu? Kakakku, tahu dia? Tak kuat, cik tak macam, ayam. Macam, nak tukar kalau mana kian? Tukar mana? Boleh pernah nak tukar? Ini nak tukar, orang apa tu? Yang nak tahu tu? Apa mak Jo? Nama salam apa? Boleh nak tukar mana? Tukar tambah. La, cuma nak kita. Chandra, chandra, chandra. Tukar tambah satu macam. Siapa yang nak tukar mana? Okay, sudah cukup. Mana yang paling cukup? Tukar tambah satu macam ni. Then the pile of the book. Can you listen to me? Don't hear you, don't hear you, don't hear you. Tell me. Tell me. Tell me. Tell me. Tell me. Oh, itu gemik pas asam. Kita kah boleh solat. Yeah, lepas itu jauh. Yeah, dah sure aja barang. Dah sure aja barang ni. Tahu saksa bangkunya. Siapa bangsoya? Pangkutah. Saya break pariwisata, ya kuda. Satu kita lihat kan, apa dia break to konsesi tersebut yang oh break to aha, dalam dalam competition ni kita boleh cakap ni kuat cicat. Ini datuk ko dia datuk ni dia ko mana ni mana datuk mana? Kiri kiri, ram cakap apa? Dia break to ko datuk pada tengah mana? Yang break to datuk ko mana dia? Dia dalam ni competition ni tak kurang aha. Bicara, lalu, baca sarang mana ya? Baca sarang price mana ya? Yang first kuba. Oh, yang first kuba. Bimbing dia macam? Bimbing macam. Oh, dah macam lah. Aha, kita tambah cabok supis ni RB. Nanti kita jual ada. Kijig ni gram cabung awas cukupnya. Kijig ni gram cabung awas cukupnya. Napa? Tak macam ada bimbing apa nak guna? Ini kan, kadang-kadang macam apa begin? Makanya apa makanya? Ani soalnya datang ke sana, ani kami tu jadi sana. Dia makanlah, yang datang mana mana, dia antar kita ke mana mana, baru kita bersama, tak kurang lah mana. Makanya kita kita perlu kita. Oh, chanda dah lah. Second price, tu pernah. Makanya kita. Pasco, dia mana ya? Tiga tambah cadok sepuluh gini. Datuk ni dia ada. Kaji kita gram macam sah kulaci. Yang sekian lagi untuk disinggung dah lalu dah kurang ha. Tiket mana kena tiket? Nanti tu ada bimbing pun ada kena perlu nak perlu begin. Kami bimbing tu nanti yang sama juga. Bimbing awak sah tiga ni juga. Sah tiga. Dading, dading, dading. Satu ribu dading dia apa? Sekian ko, one day na. Tiket tak makan sute. Tak kurang ah. Ini champion, bah hero, bah nomor berapa? Number one. Dari kompetisi ni champion kita ko. Nampak ko, nampak. Yuk canda. Tiket nomor satu ratus pisang. Ya, datuk tu siapa kata wahana? Rasanya sekian ni. Kaji kita gram cabai apa buah? Dia lakukan mandi mana? Kemuk di dalam cempiran apa? Apa nak ni song ada di mana kadang-kadang betul begini.
아, 뭐 가야 할까? 아, 막 미루바리 있는 거? 미루바리. 아, 기두성마? 기두성마. 미루바리인가? 야, 달래 챔피언 와 하나. 야, 컴퓨터 시네 바뱅그리 비싼 컴퓨터 시네 비아 달래. 포스 컴, 뭐 챔피언 공화 비안. 뭐 팔비죠? 막내 야, 저번에 바꿔 바꿔 라니나. 아이 남미라 잡고 남 우선 남미라 잡고 이거 아 무상에 남보나 무상 아이고 이안 안 풀었나 무디무나 예수님의 잡고 야 무상 잡고 무슨나 박라니나 아래 사스 무슨나 제마한 박호랑 같은 사건 두건 무틀라 아래 강수단 지금 무기 아 잡고 무슨나 박호랑 나갔다 초코가 나도 땅 남나 우리만 잠깐 듣건 팔부죠 아 얘 남겼다 소망코 남이나 느낌이나 틀다 시에 에 이 소리 아다 중에 하 우리만 다 아홉 번 쳤다 오빠 안 치는 없지 잠시에 마스카 안 치는 이 소리 들이나 야 컴퓨터 좀 커 마스카 밖에 뭐 아 틀니 나 이거 아 아, 나스가 비아부터나 무슨나 나도 비아 타라냐 못할라니코 잡았나 가서 파일 집도 좀 파도 못할 되게 안친 게 선비나 아 못할 사람이 그때 뭐 하이 선비나 그때 가서 배웠다 난 배웠다 사실 내가 그때 당만 참 못했나 나 저기 먹고 친구 이거 뭔가 그때 나도 그좀 선배들 나 해나 그때 당만 참 못했나 얘가 알아 친구 나만 일치 우지르반 잔 디반 나 친구 디반 가서 배웠지 와 와니 친구 비비를 아로 가 동아 우리는 그때 친구 나 먹고 빠서 먹고 나니나 남겼다 외도나 코나니나 남코 블로그인 못할비야 느낀다 야는 니치가 니치가 리아프겐 못다나 라마틀라오니 못다나 소파오니 못다나 가라랑오니바 플라크 박파 사칸토코나 아 야비야 보니 녹다 타오나 소케미나 블랑코 치게니나 그들 주신이 능아 못해서 먹을비야 아멘 미션데 물시고 가르고 아마 고자 마싱이나 물시고 한번 알아 나를 고자 나를 물시고 한번 고자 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 다 진짜 평온이 봐봐 다시. 다시 평온이 봐봐. 평온이 이제 나 사탄 지금 언니 봐봐. 틀라 남해 하나 남아 돼. 남해 봐. 내 마이크 바랑 안 놓고 방이 이제 산 미싱이 바랑나. 아, 미싱이 빠 너야 비디오 놓고 많이 채널 보내시면 subscribe 하고 아, 비 비디오 이런 거 되게 문화데 비나 서포트 가고 뭐. 안 돼. 서사가 비나 서포트 안 하다 나가야. 아직 좀 임나데 되게 많은 서사가 보내 채널 다루 그 같나 뭐. subscribe 하면 나 님은 비디오 하나 놓고 돼 셰어 가고. 네. 잡아 줘. 네. 괜찮네 아비네. 내가 기대 봐 봐.